betul. Minyak sawi, bahagian satu. Ipin, buat apa tu? Eh, cikgu, kita orang makan rambutan. Oh. Cikgu, kutip apa tu? Buah sawit ni, ha? Huh? Ah, kita orang guna buah tu untuk lastik buah rambutan. Ada banyak lagi dalam saku ni. Iya? Mana korang dapat? Kutip kat jalan. Boleh bagi cikgu? Huh? Boleh je. Huh. Nah, ambillah. Terima kasih. Cikgu nak buat apa? Adalah. Dah, mari cikgu belanja kamu ABCD. ABCD? Huh? Yeay! Cikgu belanja! Yeay! Siapa tahu buah apa yang merah menyala tu? Saya. Buah sawit, cikgu. Bijak. Apa kegunaannya? Untuk buat main lastik, cikgu. Lagi? Untuk dapatkan minyak sawit. Betul. Dari buah sawit ni, terhasillah minyak sawit. Minyak yang selamat dimakan dan menyihatkan. Kerana ianya dari sumber tumbuhan. Wah, baru tahu buah sawit ni boleh jadi minyak. Eh, apa ni? Cikgu, tengok. Buah sawit ni bila dipicit-picit, keluar minyak. Alah, kuningnya minyak dia. Murid-murid, semua tengok sini. Ini adalah rajah pemprosesan minyak sawit. Mula-mula, buah tandan segar akan dibawa dari ladang ke kilang. Lepas tu, ia akan dimasak dan disterilkan. Kemudian, dimasukkan ke dalam mesin pengering. Selepas itu, ia akan diperah di dalam mesin. Dan terhasillah minyak sawit mentah. Oh, lepas tu, dah boleh gunalah kan, cikgu? Belum. Ada prosesnya lagi. Proses pengeluaran minyak sawit Malaysia amat ketat. Ia kena ikut semua piawaian yang telah ditetapkan. Industri minyak sawit Malaysia sangat teliti dan komited dalam hal ini. Barulah terhasil minyak sawit Malaysia yang berkualiti. Wow. Tapi yang lebih penting, untuk kerja rumah hujung minggu ni, cikgu nak murid-murid belajar pasal kebaikan, kelebihan dan kepentingan minyak sawit Malaysia. Basuh tangan. Boleh makan. Jom basuh tangan dulu. Jom. Mana datang buah sawit ni? Kita orang punya, Pa. Cikgu bagi. Kita orang kena belajar pasal minyak sawit Malaysia. Oh, bagus tu. Kita harus tahu pasal minyak sawit dan sokong penggunaannya.
Betul, Opah. Lebih-lebih lagi, Malaysia adalah antara negara pengeluar minyak sawit terbesar dunia. Ros memang penyokong tegar minyak sawit Malaysia. Semua masakan dan gorengan Ros pasti guna minyak sawit Malaysia. Sebab... Sebab apa? Sebab makanan yang digoreng dengan minyak sawit kekal rasa aslinya. Lebih rangup dan kurang berminyak. Seperti ayam goreng kegemaran Upi dan Ipin ni. Itu rasa sedapnya ayam goreng Upi dan Ipin. Kalau nak cerita pasal kebaikan dan kelebihan minyak sawit ni, memang banyak. Ini nak kena tulis. Nanti lupa. Dah, makan dulu. Kemudian boleh cerita. Betul. Ramai pula orang. Jom sibuk. Kempen beli produk minyak sawit Malaysia. Wah, kawan-kawan semua ada di sini. Mesti nak belajar pasal minyak sawit, kan? Ha-ha. Atuk! Ya. Tengok, Atuk pun macam akak. Masak pakai minyak sawit. Mak aku pun sama. Ayam dia jual, semua masak guna minyak sawit. Sudah semestinya. Minyak sawit Malaysia, banyak kelebihan dan kebaikannya. Satu dunia guna minyak sawit Malaysia. Minyak sawit ni semua ada sijil MSPO ke? Mestilah ada. Ha, tengok ni. Ha, barulah bagus. Apa tu? Pensijilan MSPO tu diperlukan untuk memastikan produk sawit Malaysia yang dihasilkan adalah mampan dan diterima di pasaran global. Faham tak? Mampan? Tak faham. Tak apa. Esok pagi ikut Atuk ke ladang sawit. Atuk sebagai pengeluar sawit bersaiz kecil boleh cerita macam-macam. Boleh Atuk, boleh. Baik Atuk. Anaklah ayam. Kita dekat kedai Abang Is ada kempen beli produk minyak sawit Malaysia. Ada sabun basuh. Coklat. Korang-korang, pandai sini. Fizi, caci. Belilah. Jangan tengok aja. Kenalah tengok dulu. Baru beli. Betul? Yelah tu. Ekstrak minyak sawit. Sabun pun ada minyak. Abang, apa kena-mengena produk kosmetik dengan minyak sawit? Jangan tak tahu. Produk kosmetik juga ada guna minyak sawit. Iya, baru aku tahu. Tulis. Meh, sini abang cerita sikit. Minyak sawit. Iya, apa yang korang belajar? Cuba cakap. Kita orang baru tahu yang minyak sawit digunakan dalam produk bukan makanan juga. Betul. Contoh macam produk pencuci pakaian, kosmetik, sabun mandi, dakwat, cat lukisan, dan biodiesel untuk menggerakkan kenderaan. Semua tu ingat. Akak suruh beli minyak sawit? Haram tak ingat? Ampun, Kak. Tak sengaja. Besok kita pergi beli. Tak payah. Besok akak pergi beli. Sendiri. Akak, produk makanan apa yang guna minyak sawit? Bagi tahulah, Kak. Entah. Dah pergi meja jauh. Akak nak buat kerja ni.
Minyak sawit banyak digunakan dalam produk makanan seperti coklat, aiskrim, biskut, kek dan macam-macam lagi. Yang penting, makanan yang guna minyak sawit tidak mudah rosak dan tahan lama. Itulah kebaikan dan kelebihan Minyak Sawit Malaysia! Hai kawan-kawan! Pakai ni. Hai! Jauh sikit. Atuk, susah ye nak kait buah sawit. Mesti atuk penat. Memanglah penat. Tapi berbaloi. Tahu kenapa? Tak tahu. Sebab sawit adalah tanaman minyak sayuran yang paling produktif. Ia hanya perlukan kawasan penanaman yang kecil. Tapi hasil minyaknya 5 hingga 8 kali lebih banyak berbanding minyak-minyak sayuran lain. Untung berganda. Ini bagus bagi pekebun-pekebun kecil macam atuk. Jadi atuk sentiasa ada kerja dan pendapatan. Untuk menyokong usaha pemuliharaan alam sekitar, industri minyak sawit Malaysia menggalakkan konsep pembakaran sipar, sisa sipar, kawalan biologi dan kitar semula biogis. Faham? Maksudnya, semua hasil dari pokok sawit ini akan digunakan tanpa pembaziran. Mengitar semula pelepas sawit yang dipangkas dan batang pokok tua sebagai baja organik untuk meningkatkan kesuburan tanah dan mengurangkan penggunaan baja kimia. Biojisin sawit seperti tandan kosong, serat dan tempurung digunakan untuk menjana tenaga di kilang sawit. Oh. Ah, tikus! Kenapa ada kat sini? Tikus kan makan buah sawit. Jadi, burung pungguk jelapang digunakan di dalam ladang sawit untuk mengawal haiwan perosak seperti ini. Inilah namanya kawalan biologi. Sekarang kita bahagi kepada dua kumpulan. Kumpulan Upin dan Ipin. Jawab soalan cikgu ya. Nyatakan kebaikan minyak sawit Malaysia. Saya. Minyak sawit tidak mengandungi kolesterol dan lemak trans. Betul. Seterusnya, apa lagi kebaikan minyak sawit? Minyak sawit membekalkan tenaga kepada badan kita. Ia juga bantu penyerapan vitamin larut lemak dalam badan kita. Betul. Fizi, nyatakan kelebihan minyak sawit. Saya kelirulah, cikgu. Apa beza kebaikan dan kelebihan? Kebaikan tu maknanya minyak sawit tu bagus sendirinya. Tapi kelebihan tu ada perbandingan.
Kenapa ia lebih baik dari benda lain? Dah ingat! Kelebihannya minyak sawit selamat dimakan dan sihat kerana ia dari sumber tumbuhan. Pandai Fizi. Yeay! Aku betul. Mimi, sebutkan lagi kebaikan minyak sawit. Minyak sawit kaya dengan vitamin E. Itu vitamin E namanya tocotrienol. Tocotrienol baik untuk kesihatan jantung dan ia membantu mengurangkan risiko strok. Cikgu. Ya, Susanti. Sawit ada kandungan vitamin A yang baik untuk kesehatan mata, kulit, dan dapat meningkatkan imunitas badan kita. Wah, hebat! Semua dah jadi pakar minyak sawit. Cikgu kagum. Tepukan untuk semua. Industri sawit Malaysia sangat dijaga dan dikawal selia. Pelbagai usaha konservasi dilakukan agar hutan dan habitat haiwan liar terpelihara. Ambil perhatian tentang ni, ya. Baik, cikgu. Cikgu, saya nak bagi pantun. Silakan, Jarjit. Dua tiga minyak sawit Malaysia. Dua tiga minyak sawit Malaysia, pilihan kita semua. Ding-ding-ding. Tahniah, kumpulan Upin menang kerana pantun Jarjit. Hadiah, cikgu. Hadiahnya... Hadiahnya dapat ilmu pengetahuan tentang minyak sawit Malaysia.